Ai, cara. Pô, ai, cara. Ai, cara. Ai, cara. Ai, cara. Ai, cara. Aduh, sakit gila tadi diri lama sangat. Ha, kenapa saya tak sakit? Sebab saya pakai web ankle brace. Jadi untuk korang yang macam sakit kaki macam sekarang ni, so memang kena pakai ni masuk dapur. Ternyata saya pakai kasut sekali, nampak? Nampak tu? Betul-betul protect kan ni? Dia akan protect kaki you dan membuatkan you kaki selesa. Ini boleh pakai kat dua-dua belah kaki. Kiri ke kanan ke tak ada masalah. So tak payahlah beli dua. Maksudnya dia boleh pakai. Kalau kaki sini, kaki kiri sakit, pakai kat sini. Okey, bagus. Korang pergi ke website www.sultancreation.com.my. Ada kat bawah ni. Senang je beli. Korang atlet memang korang kena beli.